الشاهي يميري بات يا رمانو نشيم يا ردوب تشاهو رهو نهوش ديوانو कि जब से मैंने तुमको ये दिल दिया मीठा मीठा सदा दिलिया सुनो ना प्रिया मैंने तुमको दिल दिया बाकी रास्ते में नूडल दुकान है सेता वो आने तक बैठे तंग रफ्तार में स्वागत है ना कितना वाकिल Abang kita yang membuat pusingan tadi Nak beri-beri, tak beri pun tak apa tuan-tuan No problem, kita okey je Tapi itu adalah untuk kita meneruskan perjuangan ini Anda support kami Thank you very much untuk semua Tepukan paling kemudian untuk semua Kita membuatkan persembahan jalanan ini Sebagai satu terapi untuk masyarakat dunia Boleh tak? Kerana kita tahu Tahun ke tahun demi tahun Kita akan mempunyai hujan yang makin berat tuan-tuan Jadi insyaAllah kita doakan untuk semua Yang penting saya doakan anda semua sehat sentiasa InsyaAllah boleh ya? Juki-juki ni gaan me Bala ki syukriya chupi Kuli-kuli na tum ne bhi Hatta ke mastiya rukhi ये हया ए हसीन दे गए मित मेथी चुबन सुनो ना प्रिया मैंने तुमको दिल दिया शाये प्यार का निशा है मेरे बात यार मारो सुबह नशे में यार बुझा रहो नमस्ते
Nanti nanti tanya dulu, saya tanya dulu, saya tanya Asia dulu. Boleh tak kalau ini lagi boleh? Na jaane mere dil ko kya ho gaya abhi to yehi daave ho gaya na jaane mere dil ko kya ho gaya तो ये दावे हो गया ओके satu dua lagu lagi boleh eh tapi saya tak akan main lagu dangdut selalu tuan-tuan sebab kita tak galakkan untuk menari seluruhnya tuan-tuan okey kita nak bersedahana dalam hiburan boleh tak thank you very much untuk semua itu inna ila ka sachna ho gaya hai tujhko to ka sachna Pegawai mana pegawai khas? Pegawai khas.